Jangan lupa saksikan Only Miss OK setiap hari Sabtu pukul 11.30 pagi dan siaran ulangan setiap hari Isnin pukul 3 petang hanya di TV OK. Eve melihat, walaupun hanya menghasilkan rantai kunci sahaja, ia hanya memerlukan kepakaran dan ketangkasan tangan ketika membentuk gong kecil. Sebab buat gong ini bukan senang, dia sangat sukar. Sampai kuku boleh tercabut, tangan boleh kena tukul. Walaupun dalam usia yang muda, Norsia Ahidin mampu membuktikan kepada kita semua, terutama sekali golongan muda, untuk berani menerokai bidang keusahawanan sebagai bidang kerjaya. Ketika sedang asyik melihat persembahan mereka, Eve sangat teruja dengan sejenis alat musik tradisi yang menarik perhatian Eve yang diperbuat daripada buluh dan dipanggil bangau.